Assalamualaikum geng, sorry ini tak aku nak dengar. Cuma nak cakap kita isi masa lapang time tak boleh berkemah. Ni semua yang kita cari. Ni spot apa ni? Timba kan ni kan? Oh, ni spot timba lah. Ni siput sedut. Yang ni siput timba. Geng, air besar geng. Ni kita cari siput. Senang je. Nampak? Ini satu. Kalau tempat saya panggil siput timba lah. Kalau tempat lain saya tak pasti lah. Jom kita cari. Ni siput sedut ni. Saiz besar sebab kawasan orang tak pergi. Saya berdua dengan kawan saya. Dia biasa dia akan duduk celah-celah ni lah. Dan gali sikit. Tapi saya memang best lah. Saya memang besar. Tengok sini. Kat celah tu satu. Oh, ini tak ada. Bentuk dia macam ni kita panggil dia, ada juga orang panggil dia siput mata lembu. Dan bersaiz besar. Kalau yang kecil kita tak ambil lah. Okay geng, kita sambung. Jauh lagi tu. Jalan ke sana pelan-pelan. Tapi kita tak akan ambil banyak lah. Kita ambil sikit dah tak pasal kan aduh ni. Ada sebiji sini. Geng, ada kerang besar terselit. Yang kita korek dia. Dia tahan dah grimis. Yalah, ini je lah. Okay. Hujan, jadi mungkin kita stop dulu kot. Nanti kita sambung balik lah kalau ada lah. Tak, itu je lah. Kita cari siput je. Kita nak berkemah yang tak dapat lah. Nanti kalau berkemah kita buat video lagi. Okay, inilah yang kita ambil sekadar je lah makan Ada lokang, siput mata lembu. Ini siput apa tah? Siput piasan ni. Kerang. Ini pun jenis siput sedut juga lah. Itu siput sedut. Yang lain selain daripada siput sedut, semua boleh makan terus. Siput sedut lah kena rendam tu bagi dia muntah. Atau orang panggil belitung. Okay guys. Okay gang, kita main bakar-bakar je ni. Okay lah. Sedap kot. Kita cuba je makan. Tengok muka member tak sabar menunggu. Okay guys, terima kasih guys. Okay, itu je lah. Okay, terima kasih. Jumpa lagi.